إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم نور قلبي بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kita bicara masalah rukun tayamum. Rukun tayamum. Tayamum ni apa panggil istilah daripada masalah kata bahagia taharah. Tapi taharah apabila ada keuzuran. Itu dia. Kata musannahnya paslun dalam fi arkanit tayamumi. Pada menyatakan rukun-rukun tayamum. Pada menyatakan rukun-rukun tayamum. Nah, gapo makna rukun tu? Rukun tu kena pada diri benda dah. Ma yatawaqqafu alaihi wujudu syai' tu takrif rukun. Barang yang terhenti ada suatu benda dan kena ada dia. Wa kana juz'an min haqiqatihi. Dan dia tu satu juzuk daripada diri benda. Itu rukun. Dah, nak ingatlah tarikh dia tu. Syarat rukun. Kalau tanya, gapa rukun? Rukun. Tak boleh kaya lah tu. Gapa syarat? Gapa rukun? Kena jawab. Nak ingatlah. Itu dia. Rukun ni ma yatawaqqafu alaihi wujudu syai', barang yang terhenti ada suatu benda. Nak ada benda tu kena ada dia. Wa kana juz'an min haqiqatihi, dan dia tu satu benda, orang panggil satu juzuk daripada diri benda dah. Kata panggil rukun. Supaya kita katanya dan masalah tayamum yang pertama an-naqlu, pindah. Diri pindah tu. Mana nak jadi tayamum kena ada pindah, kena ada niat. Niat orang panggilnya rukun. Niat tu kena diri tayamum dah. Kalau tak ada niat, tak jadi tayamum. Orang tak panggil tayamum. Sebab kita tak ada rukun semaya. Nak ada semaya kena ada takbir. Takbir itu pada rukun. Kalau tak ada takbir ratul ihram, maka tak panggil semaya. Sebab takbir itu kena pada diri benda. Nak ada, kena ada dia. Atau dia tu kena pada diri semaya dah. Atau panggil rukun. Atau beza dengan syarat. Syarat tu ma yatawaqqafu alaihi wujudu syai' wa kana kharijan min haqiqatihi. Tu syarat. Syarat, nak ada satu benda, kena ada dia. So, contohnya, nak ada air semaya. Nak semaya, kena ada air semaya. Tapi air semaya tu bukan diri semaya. Tu wa kana kharijan, luar daripada diri semaya, luar daripada diri perkara. Itu panggil syarat. Ini kena mengapa ingat wilacam oleh lah tu tu. Itu dia. Ya takrif tu umum lah. Tak gapo tak kira. Bak boso ke, bak semaya ke, bak tayamum ke, bak gapo. Supo ya takrif tu. Baik. Furudut tayammumi, bermula fardu tayammum.
ai arkanuhu dalam ya takde furud dengan mana arkan. Tadi. Nah, fardu wajib rukun hatullah sini ni. Tadi. Nah, ada pun dalam bab haji tak supalah. Dalam bab haji fardu dengan rukun tak sama. Adapun dalam bab lain tu sama. Nah. Dalam bab haji wajib haji lain. Rukun haji lain. Tadi. Tak sama. Rukun haji tak boleh ganti dengan bayar dam. Adapun hak wajib haji boleh kita ganti dengan bayar dam. Kalau tak buat benda tu boleh kita bayar dam. Gapo bayar dam ni? Semelah. Ya, semelah binatang. Ganti. Tu panggil bayar dam. Boleh ganti dengan bayar dam. Adapun wajib, atau adapun rukun tak boleh. Tu mana? Kalau dalam bab haji ni ada beza di antara wajib dengan rukun tak serupa. Dia katanya furudut tayammumi bermula fardu tayammum ai arkanuhu rukunnya rukun tayammum tu ialah khamsatun khabad. Ialah lima. Tadi. Lima ni ialah. Nah. Habis kat tu. Mana kata lima? Al-awwalu. Al-awwalu. Yang pertama. Ya hazah mausuh tu. Mausuh bagi yang tu mana? Ar-ruknul awwalu. Bermula rukun yang pertama. Dia mausuh hazah tak apa kalau maklum. Dia kadang nahu kita ke? Al-mausuf idha kana ma'luman jazah hasfuh. Mausuh ni apabila maklum harus nak hazahkan dia. Kalau tak maklum tak boleh eh? Sebab cara rukun yang pertama ni kena rukun yang pertama. Nah. Al-awwalu ini ar-ruknul awwalu. Bermula rukun yang pertama. Itu dia. Iyalah an-naqlu tukhabar. Iyalah pindah. Tu. An-naqlu dalam liturabi ilal adwi pindahkan akan tanah nah, kepada anggota ia kena ada naqlu kena ada pindah kalau tak pindah tak boleh dah kena ada pindah tak pindah tak boleh tu dia atur liturab ilal adwi kama marra bi dalil sport pada tu dia. Itu rukun dia wajib dah. Al-Asani yang kedua mana ar-ruknusani bermula rukun yang kedua. Tadi ialah niyatus tibahati niat nak istibahah niat nak mengharuskan akan ibadah niat akan istibahah niat akan harus ibadah nak tayamu tak boleh niat mengangkat dah. Nah, niat mengangkat hadah tak boleh sebab tayamum dia tak mengangkat hadah. Dia tayamum ni dia masuk di dalam kata taharatun dhaifatun. Taharah yang dhaif yang lemah. Cuma boleh kita niat istibahah. Niat nak maharus. Sahaja aku maharuskan semayah. Nah. Lama kita nak niat sahaja aku mengangkat hadah siap sungguh. Tak jadi, dia tak mengangkat hadah. Ada sahaja aku nak mengharuskan ibadah. Sahaja aku nak mengharuskan semayah. Tu dia. Dan rukun yang keluar dia kena niat istibahah. Tu dia. Nah, dalam lima yatawaqqafu 'ala at-tayammumi. Kerana barang ia terhentilah ia ma'at 'ala at-tayamm di atas tayammum. Kamasil mishaf seperti nak setuhkan mishaf. Wa tamkinil halili fi haqqi nahwil haid nak menyerah dan isteri nak menyerah tubuh kepada pada suami nisbah pada orang yang haid air tak ada nak mandi patut dia tayamum ganti nak menyerah diri dia kepada suami tu dia sebab tu dia tak ada mengakah dah habis kat tu
Ada. Atau mana niyatus tibahah. Wajibu qarnuha, dan wajiblah oleh menyertai akan dia akan niat. Itu dia. Wajib menyertai akan dia akan niat bid darbi, dengan pukul ai bin naqli, dengan pindah tu. Darbi mana naqli. Dah nak niat tu semasa tepuk pindah tu niat dah. Niat kata nak istibahah lah. Sebab apa kata yajibu qarnu habid darbi dalali annahu awwalul arkan, kerana ad-darbu tu ialah awal-awal rukun, pindah tu awal rukun. Tu dia. Nah, ya supaya kita kita ambil asmaya ni, apabila air tu kena satu juzuk daripada muka, sebab hak tu tu hak yang pertama, rukun yang pertama tu basuh muka tu kan. Kena menyertai niat tu waktu basuh muka tu. Air sampai di muka baru niat nak mengambil wuduk. Nah, sahaja aku mengambil fardu wuduk. Tadi sahaja aku mengangkat hadas kecil. Ketika tu kena basuh muka tu pengawan rukun wuduk. Adapun masalah tayamum ni, niat dia semasa kita tepuk pindah tu. Kita tepuk berpindah tangi tu kepada muka tu. Kita kena niat. Niat nak istibahah. Sebab apa? Sebab awal rukun rukun yang awal kena pada an-naqlu tu. Nak pindah tu. Tu dia. Baiklah. Jadi semasa tepuk berpindah tadi tu, kita tepuk kita berpindah tu, itulah kena menyertai niat situ. Tu dalilnya orang ilat dah. Sebab apa kena niat situ? Kan tak niat semasa kita kita sapu muka. Li annahu awwalul arkan, tu dalil ya wa'i illa syadah, kerana bahawasanya an-naqlu pindah tu awal-awal rukun bagi tayamum. Ada wastidamatuha ila mashi wajhihi, dan mengekalinyo nyoniat nah ila mashi wajhi, hingga kepada sapukan mukanyo. Lepas tu kena istidamah, kena kekal niat tu. Nah, niat tu jangan berubah, jangan paling niat. Ambil daripada mula kita tepuk berpindah tanah tu hingga sapu muka tu. Kena ada niat situ. Tu dia. Nah. Habis kat tu. Nah, wajib kena istidamah. Tu dia. Wajib istidamah. Tapi kalau al-mu'tamaknya memadai dengan hadis, dengan kita sila niat ketika kita sapu daripada muka. Itu dia. Nah. Sebab tu katanya istidamah ila masih wajhi ni dia da'if. Adapun al-mu'tamad al-iktifa'u bi-istihdariha. Hak mu'tamadnya memadai dengan kita kita hadir niat tu. Kita silakan niat inda mashi minal wajhi, di sisi basuh di sisi sapu daripada muka tu. Walau azabat bainahu wa bainan naqli, walaupun hilalah ia niat di antaranya dan antara sapu di antara pindah tu. Tu. Dalam ada wayak tak wastidamatuha ila mashi syai'in min wajhi. Itu dia dalam falau ahdasa ma'an naqli, maka jikalau berhadaslah ia seorang sekitar dengan pindah, masa dia pindah dia berhadas, dia ketuk au ba'dahu, ataupun lepasnya lepas pada pindah wa qabla al-mashi, sebelum daripada sapu au azabat bainahuma, ataupun hilal ia niat di antara keduanya, di antara pindah dengan sapu tu. Jawab batalan naqlu, batallah oleh pindah. Tak ada pindah dia tu. Wa alaihi i'adatu, dan wajib di atasnya kena i'adah semula. Sebab apa? I'adahnya i'adah pindah tu li'annahu awwalul arkan. Tu dia. Kerana dia tu awal rukun.
Nah, semasa pindah tu dia berhadah. Nah, dia tepuk masa pindah tu dia berhadah. Ketika tu kena kena iadah semula. Kena pindah semula. Habis kata. Ada. Baik. Fa inna wastibahatal fardi. Ha ni ni cara niat dia. Cara niat sebab tayamum. Fa inna wa maka jika niat ia ia seorang al mutayamum itulah. Orang nak tayamum tu. Niat gapo? Istibahah tu makna maf'ul dia. Istibahatal fardi akan nak maharuhkan fardu. Nah, dia dia niat sahaja aku maharuhkan fardu. Tu niat belah tu. Istibahatal fardi dalam masalahnya. Ha, apabila seorang itu dia tayamum lepas tu dia niat nak maharuhkan fardu. Sallal fardha wan nafla. Nascaya semayalah ia al-mutayamim tadi tu alkan fardu akan semaya fardu. Semaya akan semaya fardu akan sekali semaya fardu wan nafla dan sunat. Dan dan sunat. Mana kalau dia niat niat ke apa? Niat nak maharuhkan fardu, maka dengan tayamu tu dia boleh semaya satu fardu dan boleh sunat. Sunat beberapa sunat. Makna boleh dua lah situ tu. Dia niat nak semaya, nak maharuhkan fardu, dia boleh semaya fardu satu, yang keduanya boleh buat beberapa sunat. Sunat boleh buat. Tu dia. Ya tak serupa masalah. Masalah tayamum ni sebab ya tayamum dia taharah yang lemah. Dia boleh buat satu fardu ya. Dia tak serupa masalah pun asmayah. Asmayah ni kalau kita ambil dah belum zuhur, asmayah zuhur boleh. Dah tak batal asmayah asar boleh. Maghrib boleh dengan asmayah Abdullah tu. Adapun tayamum tak boleh. Tayamum boleh sah ya. Nah, kita tayamum zuhur. Apabila masuk waktu zuhur baru boleh tayamum. Nak tayamum tu kalau tak masuk waktu tak boleh juga. Padah mari. Nak tayamum tu kena masuk waktu. Kalau kita nak tayamum pukul 11 nak sembahyang zuhur tak boleh. Nak tayamum pukul 12 ada lagi 5 minit kita tak nak masuk zuhur tak boleh juga. Dia kena yakin masuk waktu baru boleh tayamum. Asmaya tak apa, bila-bila pun. Tu dia. Lepas tu, boleh buat satu fardu ya. Dan walaupun tayamum tu tak batal sekalipun. Bah tayamum doh, tak ada batal dah. Boleh kita nak sembahyang sunat tak ada apa. Nah, tapi buat masuk asar, nak sembahyang asar tak boleh dah. Kena tayamum semula pula. Tu tayamum. Dah jangan buat borang sepengat sembahyang tak boleh. Nah, tayamum tu ya lemah sikit. Martabak dia tu. Tu. Kalau dia niat istibahatal fardhi sallal fardha wan nafla. Nascaya semayalah ia akan fardu, akan semaya fardu dan sunat. Aw istibahatan nafli ataupun dia nak maharuhkan semaya sunat. Nah, takdirnya atas pada kata istibahatal fardhi lah. Fa inna wa istibahatan nafli. Maka jika meniatlah ia seorang akan maharuhkan semaya sunat. Nak maharuhkan ibadat sunat. Awis salati ataupun nak maharuhkan semaya. Nak maharuhkan semaya atas pada kataan nafli. Istibah atas salat. Aw salatil janazah. Atas lagi lah. Ataupun nak maharuhkan semaya janazah. Dia niat nak maharuhkan sunat, ibadat sunat. Dia niat nak maharuhkan semaya. Dia niat ataupun dia niat nak maharuhkan semaya janazah. Lam yusalli bihi al-fardha. Jawab dia, nascaya tiada semayalah ia, ia zalikal mutayamin. Ia seorang tayamum saat ini, bihi bizalikan niyah tadi. Dengan dia niat istibahatan nafli ke ataupun istibahatan solat ke ataupun istibahatan solatil janazah ke, tak boleh buat al-fardha akan semaya fardu. Tu dia.
Tak boleh buat. Tadi. Jadi kena buat tu je lah. Nak sembahyang fardu tak boleh. Kalau dia niat nak nak mengharukan sembahyang sunat, boleh buat sunat ya. Tadi. Sebab apa tak boleh buat fardu? Idh huwa aslun dalam kana fardu ni asal. Fala yuja'alu tabi'an lin nafi, maka tak boleh menjadikan tabi' bagi sunat. Ya nak ikut sunat tak boleh. Kerana dia tu asal. Tu dia dah. Apa? Semayah jenazah tak boleh juga semayah fardu. Tu dia. Sebab dia kata dalil tu lima marra annaha tusbihun nafla, kata dia. Kerana berwasa semayah jenazah tu menyerupaikan sunat. Tu dia. Dia semayah jenazah dia fardu kifayah. Tu dia. Ataupun dia nak dia maharuh barang yang selain pada semayah. Dia tayamum ni kerana nak maharuh nak pegang Quran, tak boleh nak buat lain. Tu dia. Nah, tak boleh nak buat hak lain. Dia tak suka lah masalah wuduk ni, tak suka. Habis kat tu. Sebab tu nak tayamum, kalau orang baca tebah tu nak tayamum dua kali. Kalau orang baca tebah tayamum, dia uzur, dia baca tebah, dia kena tayamum dua kali ni. Sebab dua fardu. Baca tebah wajib suku, semayah wajib suku. Apa? Nah, contohnya kalau kita ni uzur tak boleh weh. Nah, nak kena itu tak kena air, tak boleh kena tayamum, uzur. Ketika tu dah orang lain tak ada dah. Tak ada orang lain. Kalau ada orang lain, ya Allah, kita ganti orang lain baca tebah. Tak ada orang lain yang pandai, kita yang pandai. Misal kita katanya, ketika tu tayamum yang pertama, apabila nak naik ke tebah tu, tayamum naik baca ke tebah. Sudah baca ke tebah nak semayah, nak tayamum pula nak semayah. Sebab apa? Sebab dia boleh satu wajib, satu fardu ya. Tayamum ni boleh satu fardu ya. Itu dia. Habis kat tu. Dah patut je tebah tu nak ingat tu tomak ninah dah. Tomak ninah dah ada antara dua ketebah tu, bimbang tu kadang-kadang duk di antara dua ketebah tak ada tomak ninah dah. Dak balik cari ketebah yang kedua. Jumpa ketebah kedua terus dia bangun baca tebah, tak sah tebah dia. Tu dia sebab tak ada tomak ninah. Dah duduk dia dulu ataupun cari jumpa ketebah dua, dia dulu. Lepas tu bangun. Tu dia. Lepas tu semolak-molaknya khatib dia baca kul huwallah. Masa dia tu baca kul huwallahu ahad. Tu dia. Ha, tu nak belajar belakang tu. Dia kena amati lah. Kadang-kadang tak ada amati tu, dekat tabiat lah tu. Baca tebah, duduk di antara dua ketebah, duduk cari ketebah yang keluar. Jumpa ketebah kedua, terus bangun. Tak ada dia dah. Bawa pada tu. Habis tak pakar belakang. Tu dia. Ha, tu panggil dia kena berhajat ilmu ni penting ni. Dah. Habis kat tu. Al-thalithu. Al-ruknu thalithu. Bermula rukun yang ketiga. Mashu wajhi. Tu khabar. Ialah sapu akan mukanya. Muka bagi al-mutayamin. Tu dia. Mukanya muka seorang yang tayamum tu lah. Sapu. Sapu ni hak zahir. Sapu ni hak zahir. Tu dalil takdir dah tu. Mashu zahiri wajhi. Sapu akan yang zahir daripada mukanya. Kama marrafil wudu. Lil ayah. Illa annahuna la yajibu isalu turab ila batini sya'ri. Wa in khaffah. Tadi ya tak wajib mensapakan tanah kepada batin bulu dak. Dan jika sikit nipih bulu tak digus sekalipun, janggut tak tebal mana sekalipun, tak wajib dak meratakan akan tanah kepada batin, kepada humbi, humbi bulu, humbi janggut tu. Adapun nah tadi kalau masalah asmaya, kalau janggut kita nipih, wajib kena meratai. Nah, tak suka tu. Nah, dengan tayam-tayam ni, dah sapu tu zahir muka tak apa dah.
Walaupun janggut kita nipis, ya, walaupun tak sapa, debu tu tak sapa di di humi janggut, tak apa. Itu dia. Ada pun masalah asmaya tak boleh. Dan ya, masalah asmaya kalau janggut kita nipis, wajib kena meratai. Kalau janggut tu tebal, sunat menyelakti. Tak rata tak apa, janggut tebal tu, tapi sunat menyelakti. Jadi tengoklah dobit tebal tak tebal tu, lepas dah dah. Kalau tebal lah mana? Tebal ni kita duduk dengan dia, duduk kecek dengan dia, tak nampak kulit dagu. Kan? Tak nampak kulit dagu tu. Nampak janggut saja, tak nampak kulit dagu. Dia, di majlis takhatub. Majlis kita duduk kecek ni. Mana duduk, kita duduk dengan dia tu tak jauh mana lah. Kita duduk kecek dengan dia tu, kita tengok di dagu dia tu tak nampak kulit dagu. Penuh dengan janggut. Maka janggut dia tu tebal. Apabila tebal tak wajib meratai dak lah, cuma sunat menyelakti. Ha ya begitu. Mak kita tak ada ni alat serabut ni. Tu dia. Nah. Habis kat tu. Nah, jaruhlah janggut tu. Dia ya, sunnah orang panggil. Tak nak tani ni. Tak nak baja. Pak gitu. Tumbuh diri dia. Boleh pahala. Ha tengok tak ada pasal dah. Tak ada kena tebah, tak ada kena lima tanjir indah. Jadi ada tebah buat apa? Dah tak sama tu pala dia. Dah malaikat kata tumbuh mula tak apa. Habis ke tu. Jadi ada mashu wajhi. Tadi ya. Wa ar-rabi'u, dan yang keempat. Dan yang keempat ya, ar-ruknur rabi', rukun yang keempat, rukun tayamum yang keempatnya apa dia? Mashu yadaihi bimirfaqaihima, dah sapukan akan dua tangan dah bimirfaqaihima, yakni ma'a bawah tu dengan mana ma'a bimir mana ma'a mirfaqaihima, serta dua siku bagi keduanya dua tangan. Sapuh dua tangan serta dua siku. Ha, ini rukun yang ke yang keempat, rukun tayamum. Tadi ya. Jadi tepuk sekali ya. Nah, tepuk tangan nak, nak sapu tangan ni. Apa kita ayat tadi? Nah, patu akik mari. Nah, hak tangan kiri ni sapu hak kanan lah. Tok sini. Nah, tok sini. Tarik mari, tarik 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 mari sampai di siku. Nah, pusing. Ah pusing lurut pula serang mai kat ni. Masuk di hujung ni. Ah sudah ah. Dan ni pula, dah tak tepuk tepuk. Ha ni dah ada dah, tak tepuk dah. Tok sini. Mari dia sampai siku, pusing tangan ni. Ah tu mari kat ni. Ah sudah. Tu dia. Ya, nak belajar kat ni. Nak nak buat tak reti. Hati nak jaga mustakmal tu, nak jaga juga. Al-khamisu. Al-khamisu yang kelima. Yani ar-ruknul khamisu. Dan bermula rukun yang kelimanya ialah at-tartibu. Ialah tartib. Tartib mana? Bainal mashataini. Tertib di antara dua sapu. Kena tertib tu. Tu dia. Nah. Jadi kena tertib di antara dua sapu. Sapu apa? Sapu muka dengan sapu tangan kena tertib. Lama tepuk sapu tangan dulu. Ha, tepuk sapu tangan dulu. Waktu sapu muka tak ada sebab tak tertib. Tu dia. Nah, ya tertib ni bainal mashatain, di antara dua sapu. Nah, mana kena dulu ke sapu muka di atas sapu dua tangan. Ha tu tertib. Nah, bainal mashatain ni buat gini, ai fayuqaddamu mashul wajhi ala mashil yadaini. Ha gitu apa? Fayuqaddamu mashul wajhi ala mashil yadaini. Maka didahulukan sapu muka di atas sapu dua tangan. Didahulukan sapu muka di atas sapu dua tangan. Itu mana at-tertib. At-tertib di antara dua sapu. Kena sapu muka dulu, lepas tu sapu dua tangan.
Itu syarat dia kena tertib. Rukun, bukan syarat, rukun dia. Rukun bagi tayamum ni kena tertib. Tertib bainal mashataini, di antara dua saku. Itu dia. Walaupun tayamum kena berjunuk sekalipun. Tayamum kena berjunuk sekalipun tertib ke? Buat supah lah. Itu dia. Nah, tempat kita ni ya, air banyak tak ada masalah. Alhamdulillah. Dia boleh mandi, boleh mengasmaya. Itu dia. Kalau tempat tak ada air ke, nak tayamum. Ganti daripada wuduk. Nah, kalau dia berjunuk, tayamum ganti pada junuk. Itu dia. Niat pun niatlah tu lah. Niat istibahah. Niat nak mengharukan ibadah. Bukan niat mengangkat adab besar. Nama ingin angkat adab besar je lah. Tak nama ambil timbuan. Cedak pasir tu tak pala. Ramah sungguh. Enak tayamu. Tak ada air nak mandi ni. Pakatan dengan tayamu dengan pasir. Pasir tu tak pala. Tak kena. anggota tayamu dua je. Muka dengan dua tangan. Tak kira lah tayamu ganti di mana sekalipun. Dah, tayamum ganti kaki, buat muka, sapu dua muka, sapu dua muka pula dah, sapu muka dua tangan. Tayamum ganti daripada apa? Tak kira, daripada mandi junub. Tayamum dia hanya, basah pun muka, dan sapu dua tangan. Dua tu ya. Habis hak tu hak, fardu tayamum ataupun rukun tayamum. Wa sunanuhu, dan bermula segala sunatnya, sunat tayamum. Ialah at-tasmiyatu. Dia. Ai wa ma'utifa alai. Kata-kata gini mulai ini, kata gini. Wa sunanuhu, dan bermula segala sunatnya, sunat tayamum, ai kathiratun, banyak. Lepas tu at-tasmiyah tu minha, setengah daripada pada kathirah ni at-tasmiyah, mengucap bismillah. Tu dia. Nah, sunat tayamum ni yang pertamanya at-tasmiyah tu, mengucap tasmiyah. Yang mengucap tasmiyah ni mengucap bismillahirrahmanirrahim. Yang kata tasmiyah, nama kata tasmiyah ni. Tasmiyah, tepuk tasmiyah. Tak kena. Ya tasmiyah ni orang panggil mimba bin nahti. Makna qala bismillahirrahmanirrahim. Makna tasmiyah tu, makna tasmiyah ni, makna qala bismillahirrahmanirrahim tu makna tasmiyah. Kata bismillahirrahmanirrahim, nama kata tasmiyah ialah. Supaya ta'awuz, hamdalah, hawqalah. Tu panggil mimba bin nahti. Ta'awuz mana qala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hamdalah mana qala alhamdulillah. Hauqalah qala la haula wala quwata illa billah. Habis. Mengucap at-tasmiyah. Mengucap bismillahirrahmanirrahim. Mengucap bila? Pada awallah. Itu dia. Awalahu, pada awalnya. Walau linahwi junubin. Itu setengah daripada sunat tayamum. Kata bismillah. Lupa dengan basmaya lah. Nabi asmaya, bismillahirrahmanirrahim. Wa taqdimul yumna, dan mendahulukan sebelah kanan. Ay alal yusra dala, alal yusra, di atas yang kiri. Waktu sapu kan, sapu tangan tu, tangan kanan dulu. Tersapu-sapu tangan kanan. Tadi di atas kiri. Patu wa mashu a'la wajhi, dan sunatnya sapu sebelah atas daripada mukanya. Dah tayamum ni sunat dia kita tepuk, dah patu sapu belah atas. Ni belah atas ni. Sapu mai kat tu. Sapu belah atas turun ke bawah. Dah. Bukan kata tepuk pak sapu sini ngai kat ni ke, dak sapu sini. Sapu di atas mari ke bawah. Tu dia. Itu makna kata mashi a'la wajhi. Dah, sapu sebelah atas daripada muka.
Ini sunat. Sunat pun nak buat juga nak sempurna. Itu dia. Ha, tu dalam. Dia kata masih ala wajhi ala asfalihi. Mana sapu di atas, atas di atas bawah, di atas bawah, sapu atas dulu. Kal wudu fi jami'i dhalik. Supungan wudu lah. Itu dia. Nah, setengah daripada sunat laginya wa takhfiful ghubari. Nah, sunat juga lah. Takhfiful ghubar, yang ni menipihkan akan debu. Nah, hanya menipihkan debu. Menyukakan. Sunat tayamum ni winipih debu tu. Mana? Eh? Mana awak nipih debu? Maklum ni. Sunat menipis. Eh? Ricih ni pe, eh? Okeylah tu. Debu ya debu dah. Ha? Nah, nah. Sunat menipikan al-ghubar, ghubar debu ah. Min kafihi al-mahisah, daripada tapak tangan orang yang menyapu tu. In kasura, jika banyak ia ia al-ghubar. Kita tepuk. Nah, akik mari banyak berdoa. Sunat takfif. Takfif mana tepuk? Tepuk pa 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 wiluru sikit, ini pih ada sini ni. Ah, tu tu takfif mana gitu. Nah, sunat tepuk tu. Kalau banyak lah, kalau dekat banyak, dekat sikit tak apa. Nah, tepuk masuk neka dah. Tepuk tepuk tak apa tu, waktu tu. Tak ada mustamal dah sebab tak guna lagi tu. Kita kita tepuk dah, kita banyak sangat dah debu di tangan kita ni, sunat kita tepuk. Fah. Fah, waktu wiluru, dia ada tak banyak mana. Lepas tu kita sapu. Nak sapu tu tu, jangan sapu di atas neka tu. Paling kat lain ataupun mereka kesok kat lain sapu. Sebab apa? Hak sapu ni hak jadi mustakmalnya. Pasir hak lekat di muka ni, kalau jatuh dalam neka hak kita nak tayamu tu, habis jadi mustakmal belaka, tanah berdebu tu. Adapun waktu kita tepuk, kita kita getak gini tu, hak tu tak ada mustakmal lagi, sebab debu hak duk tangan kita tak ada guna gitu. Ya tak? Ah, tanah pun mustakmal apa tu lah. Kalau awak tak kena cara, tak terpakar. Tu dia. Tepuk, lepas tu sapu dan neka tu. Oh, hak jatuh tu kena muka jatuh situ tu, maka jadi mustakmal habis tanah tu tu. Tak boleh nak guna dah. Tak boleh nak sapu tangis tu. Nak kena ambil tanah lain pula nak sapu tangis. Sebab kita sapu muka tu dah di atas talih ada ada debu tu, tak tak talih. Jadi mustakmal. Ha, maknanya begitu. Itu mana kata takfif. Takfif mana menipihkan akan debu ni. Mana tepuk lah. Kita tepuk. Kalau banyak, kalau tak banyak, tak nak tepuk dah. Itu dia. Ayolah. Wal muwalatu dan muwalak. Itu dia. So nak muwalak. Itu dia. Kena mualak, sunat mualak. Sunatlah mualak ni mana? Lepas daripada sapu muka, sapu dua tangan. Al mualatu fihi fi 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 tayammum. Dalam dia. Al mualatu fihi fi tayammum. Bi takdiri turab ma'an kal wudu. Dengan takdirkan tanah tak akan air. Takdir tanah sepengah air, sepengah masalah wudu. Masalah kita ambil air semaya, sunat, sunat muwalak. Sunat berturut-turut. Maknanya, kalau dalam bab wuduk ni, jangan wida kering anggota yang pertama tu nak basuh anggota yang kedua. Dalam bab wuduk kan? Kita basuh muka. Basuh muka ni. Ha, jangan wida kering, air duduk di muka ni, baru kita nak basuh tangan. Ya, lepas dah basuh muka, terus kita basuh tangan selalu dah. Jangan wida kering air hok duk muka tu, sunat tu. Mualah. Patut dia kira pula. Pada musim, bukan musim panas. Udara yang sederhana.
Bukan musim berangin, ada musim panas ke? Sapu pak pernah kena selalu dah. Ha, tak ada iktibar juga tu. Yang iktibarnya pada musim yang pertengahan. Ha tu. Mana kata dah lah, tak ada kering kita basuh muka, tak ada kering nak basuh tangan tu. Pak kita ni, ha kita panggil udara pertengahan pak kita ni. Kalau kita basuh muka pak dak menengung di kolah, kering air muka. Lepas tu baru basuh tangan. Ha tu tak ada sunat, tak molek tu tu. Tu dia. Nah, malamak juga nak kering tu. Nah, ha, kalau kita kira masa pak kita ni masa pertengahan ni. Habis kat tu. Ah, tu dia. Kau mualak. Lepas tu masalah tayamum pun sunat mualak juga. Ha, jadi kita takdir supaya dengan masalah wuduk. Takdir masa dia. Kalau pak kita ni dan nak kering anggota tu berapa minit? Eh? Tak tahu tak sebab dah. Kita basuh muka. Lepas tu kita duduk ni. Air di muka kita kering ni dalam masa berapa minit? Kita buat atas minit misalnya kata. Baru kita sabun kodok seminit kering. Ha, kita pun dalam bak tayamum pun kita takdirlah tu lah. Mana jangan widuk sampai seminit nak sapuh tangan tu. Ha, tu takdir buat masalah. Ha, gaduh-gaduh kata. Tapi tak nak tak buat terah tengoklah. Tu masa kering air tu berapa minit? Patut tayamum pun tu sepatu tu. Tayamum ya kering siap dah takdirnya. Kalau maknanya kalau misalnya kata kita katanya air kita basuh muka wuduk ni, kita basuh muka duduk 2 minit baru kering. Maknanya kita tayamum pun jangan sampai 2 minit eh. Nak sapu tangan pula tu. Tu sunat lah tu. Sebab apa? Sunat tayamum ni al-muwala. Muwalanya sama mana berturut-turut tu lah. Wa tafriqul asabi'i inda ad-darbi, dan sunat lagi memperenggangkan akan jari-jari asabi', dan memperenggangkan jari tafriq tu bila inda ad-darbi, di sisi pukul. Tadi ya jari ni wiringkan gini. Kita nak tepuk tu inda ad-darbi, nak tepuk mana pukul tangan atas tanah dah, bukan kayu pukul kan. Alamak tak. Nah, di sisi tayamum tu, waktu kita nak tepuk tanah, tangan tu di tanah tu tafriq, kena sunat memperenggang. Tu dia. Nah. Habis kata. Kenapa? Kenapa tak boleh rapat ni pun boleh, tapi sunat renggang. Karena renggang ni ablagu fi itharihi al-ghubar. Fi itharati al-ghubar tu. Nak banyak masuk debu tu kena molek tu. Tu molek tafriq, nama perenggangkan anak jari tu. Tu dia. Wa naz'ul khatami, dan sunat mencabut akan cicing. Cicing kita sunat buat. Sunat buai ni masalah tepuk. Kalau tepuk nak sapu muka, sunat buai. Adapun kalau kita tepuk nak sapu tangan, wajib buai sebab tak rata. Ni, cicing kita ni sunat kita buai naz'ul khatam. Naz'ul khatam ni iktibar hak sapu muka. Dan kita tepuk, cicing tak ada, sunat buai. Kalau tepuk tu nak sapu muka. Jadi kalau kita tepuk nak sapu tangan, hak tu wajib kena buat. Sebab kalau tak buat, tak rata, tak sapa tanah di cicing ni. Faham tak? Kalau gitu naz'ul khatami, mencabut akan cicing tu nisbah pada tepuk yang pertama. Dalam ada ayat. Naz'ul khatam ay fi darbatil ula, pada tepuk yang pertama. Liyakuna mas'ul wajhi bi jami'il yadin. Nas. Sebab apa nak sunat cabut cicing tu? Tepuk yang pertama supaya sapu muka tu dengan sekelih tangan. Nak rata habis muka ni dengan sekelih tangan tu. Tapi kalau tak cabut pun tak apa. Masalah tepuk sapu tangan hak mula-mula sapu muka tu. Wa yajibu naz'ul khatami fi thaniyah. Dan wajib mencabutkan cicing fi thaniyah fi darbatis thaniyah, pada tepuk yang kedua. Indal mas'idi, sebab sapu
liyasilal ghubar ila mahallihi. Dan supaya nak mensapakan debu tu kepada tempatnya. Wala yakfi tahrikuhu, dan tiada memadai lah oleh menggerakkan akan dia akan cicing. Dan kita gerak alih. Dia tak suka masalah wuduk, masalah wuduk tak nak pecat apa mi asmaya kalau boleh pusing cicing ni. Orang pakai cicing dia. Dan mi asmaya. Nah. Tak usah pecat apa cicing. Kerana kita boleh pusing. Jadi pusing ni pun air rata dah. Nampak? Jadi kalau masalah tayamum kena buang. Nak pecah ni. Cicing ni. Sebab apa? Sebab pusing tak boleh. Nak pusing tak boleh. Tu mana kata wala wala yakfi tahrikuhu. Tak memadai lah boleh menggerak akan dia akan cicing. Dan nak gerak cicing tak boleh. Masalah tayamum. Ada pun masalah cicing. Kalau kita boleh pusing tak nak buang dah. Kalau cicing ketak tak boleh pusing. Tu ketak tak boleh tu. Tak sabarkan. Nah, mi asmaya tak rata. Dia pakai cicin tu jangan ketak sangat. We boleh pusing semasa ambil wuduk. Nak molek je kita buang lah. Kita pecah dulu cicin tu. Tu molek lah. Kalau boleh pusing tak apa dah lah. Nak buang. Lupa situ pula. Duduk sesat. Maya dia ingat cicin. Tu dia. Habis. Ya, ya sunat. Kau ajak pakai cicin sunnah. Ada boleh jangok sunnah lagi boleh jangok ni dia tadi tapi bakal cicin hak peraklah hak perak hasil dua hasil sunnah sa perak sunat ke gitu mas tak leh haram tosa haram tadi kalau pakai cicin kayu tu dia boleh pahala sunat pakai cicinlah ya? Tadi tak sabuk lah kuning-kuning tu. Pakai perak betul benar. Jadi molek, molek kalau cici molek. Jadi kena boleh. Sosa tu dah khilah. Kadang-kadang kuku tu pun dah khilah dah tu. Kuku perak tu sosa tu. Sosa ni capa emas sosa. Sosa ni capa emas. Jadi dia mata sikit ya. Sikit tengok pula. Jadi kalau kita bakar sosa tu, mah tak akan becek suku-suku. Ketika tu tak leh haram. Bak tu molek nak bakar dah. Bakar sos, bakar perak saja. Cicin daripada perak. Tu dia. Tengok dalam kitab Syama'il lah cara ni. Habis kat tu. Dia bakal Rasulullah tu dia bakal cicin di clicking jari belah kanan deh akan clicking jari belah kanan tu patu pusing mata kok ning bukan dak tah ning kok ni sebab cicin Rasulullah ni dia mohor dah sini Rasulullah ni mohor dia dak tangan dia dah nah tak surat mana ke bakal cok pah tangan pah di surat kalau dah cicin dia sebagai mohor tadi habis kata. Atau mana katanya wajibun naz'ul khatami fit thaniyah, dan wajiblah oleh mencabut akan cicing fit thaniyati fi darbatis thaniyah, pada pukul yang kedua indal mashi, supaya oi sapa dan supaya oi sapa debu tu pada tangi. Adapun hak yang hak kita tepuk sapu muka tu sunat. Habis kata wa min sunanihi, hanya kita sekat tu wa min sunanihi wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma razuqna uluman nafi'an rizqan tayyiban wa halalan wa amalan salihan wa taqabbal amran min qiyamah. Alhamdulillah.